Nah, laptop bawah 500, laptop sekarang kena 3000 lebih. Ekonomi sekarang makin teruk. Nah, laptop untuk editing, belajar, Photoshop, AutoCAD, ringan dan nipis, dan bawah 1000. Dan pentingnya, kalau beli laptop second, jaminan tak payah tunggu. One-to-one exchange dalam 1 tahun. Lagi boleh bulanan ansuran, saya boleh bantu korang. Jom, cari HP, Dell, Lenovo, dan harga pemborong, harga lelong, boleh cari kita. Kita ada MacBook section, ada MacBook Air, MacBook Pro, semua nipis punya model. Dalam market lah bidang ni, banyak kurang orang buat kilang, macam ada customer waiting room, personal technical room, dan kita ada banyak jenis second hand laptop untuk supply korang. Okay? Our professional technical team, customer service team, supporting semua dekat sini, kilang kami. Sini customer service team kita. Apa? Beli laptop lagi boleh dapat kotak serupa beli laptop baru. Lagi boleh dapat e-gift yang company kita punya logo, mousepad yang company kita logo, dan backpack. So, you dapat punya barang mesti kualiti dan ada jaminan. Orang nak dapat laptop yang murah dan kualiti, cakap betul, SE akan boleh membantu awak. Think computer, think SE.